She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Hi! Hi guys! So, malam ni Sena buat video ni untuk korang semua. Jangan lupa tengok. Tengok tau video Sena ni. Tengok. Jangan lupa tengok. Tak tengok. Nak kemas. Tak tersusun dah bilik ni. Bilik ni dah tak tersusun. Semenjak dua menjak ni. Okay ni. Sedap kan? Sosis tak sedap. Tak sedap sosis. Ini probing. Probing yang sebenarnya dipakai. Dia okey lah tak? Dia tak rosak. Dia bagus. Tak rosak. Senang nak pakai satu lagi. Dia senang nak pakai satu lagi. Life is so gross.
Sampah. Sampah masyarakat. Ini gambar.